Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Atira Minuddin. Masalah kekurangan bekalan gula di Labuan dijangka selesai selewat-lewatnya esok. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Dato' Armizan Muhammad Ali menyatakan 118.90 tan metrik gula akan dibawa masuk ke Pulau Icu itu secara berperingkat. Tindakan serta-merta terus diambil selepas kementerian menerima aduan rasmi berhubung isu tersebut. Faktor kedudukan Labuan yang jauh dari lokasi punca bekalan gula menjadi antara faktor isu rantaian penghantaran bekalan berlaku. Dato' Armizan berkata demikian selepas menghadiri pertandingan akhir debat kepenggunaan antara institusi pendidikan tinggi 2024 Piala Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup di Cyberjaya. Isu penempatan haram, Selangor berjaya selesaikan lebih 80,000 unit rumah haram di atas tanah milik kerajaan negeri. Bagaimanapun jelas Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahri, pembinaan penempatan haram di atas tapak persendirian memerlukan perbincangan antara pihak berkuasa dan pemilik. Pada masa sama, menyemak penempatan haram yang masih wujud di negeri itu serta merujuk kepada dasar kerajaan sebelum ini. Datuk Seri Amiruddin Syahri berkata demikian selepas majlis sambutan perayaan Ponggal peringkat negeri Selangor di Padang Ladang Sungai Sedu Banting malam tadi. Sabtu lalu, dilaporkan lebih 200 rumah kongsi dibina dalam penempatan haram di Seksyen U14 berhampiran Kampung Budiman Shah Alam. Polis Johor menahan seorang lelaki di Jalan Masai Lama kerana cuba melarikan diri dan disyaki positif dada. Suspek diarah memberhentikan kenderaan untuk diperiksa namun bertindak melarikan diri dan merompoh kenderaan unit peronda MPV sebelum berjaya diberkas. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, ACP Balveer Singh Mahinda Singh berkata, hasil pemeriksaan menemukan sebilah parang di dalam kereta. Suspek mempunyai beberapa rekod jenayah serta kes dadah. Lelaki berusia 37 tahun itu turut positif syabur. Suspek direman 4 hari hingga esok bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 186 Kanun Keseksaan, Seksyen 6-1 Akta Bahan-Bahan Kaki Sana Letupan dan Senjata Berbahaya 1958 serta Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Aksi kejar-mengejar itu turut dirakam netizen. 17 warga asing ditahan Immigration Johor dalam serbuan di tiga daerah berasingan pada Ahad dan Isnin. Pengarah Immigration Negeri Baharudin Tahir dalam kenyataan memaklumkan kesemua warga Bangladesh, Nepal, Myanmar, Indonesia dan Vietnam itu gagal kemuka dokumen perjalanan sah selain tinggal lebih masa. Menurut beliau, serbuan di Muar membawa kepada penangkapan 7 individu manakala seorang lagi di Mersing. Manakala dalam serbuan di Iskandar Puteri Johor Bahru, 9 individu berjaya diberkas. Kes disiasat mengikut Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959-63. Siasatan turut dijalankan mengikut Peraturan 39-B Peraturan-Peraturan Immigration 1963 iaitu melanggar syarat PAS yang ditetapkan. Situasi banjir di tiga negeri. Menurut laporan Pusat Kawalan Bencana Negara, Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, penduduk terjejas di Sabah 274 orang setakat pukul 6 pagi tadi. Kesemua 83 keluarga itu berlindung di 4 pusat pemindahan sementara PPS di Beluran dan Sandakan. Jumlah penduduk terkesan banjir di Pahang kekal 103 orang daripada 34 keluarga dengan sebuah PPS di Rompin dibuka. Johor pula merekodkan penurunan jumlah penduduk daripada 78 orang daripada 20 keluarga. Tiga PPS masih beroperasi iaitu 2 di Segamat dan sebuah lagi di Batu Pahat. Sementara itu, tinjauan situasi status stesen telemetri Jabatan Pengairan dan Saliran mendapati beberapa lokaliti sungai di Johor dan Pahang berada pada paras bahaya pagi ini. NADMA turut memaklumkan terdapat 43 jalan ditutup akibat bencana banjir, jambatan rosak dan tanah runtuh. Berita semasa berakhir di sini dari Sungai Kesegarah, Palestin Pasti Merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.